apa yang kita lakukan dah setahun lebih ni, sedikit sebanyak kita dapat melihat sedikit closure, tetapi banyak lagi kerja yang kita nak lakukan, kerana pengesahan debris je tidak menentukan di mana pesawat kita berada. Yang lebih penting lagi, di mana kotak-kotak hitam yang diperlukan untuk mencari apa sebenarnya berlaku kepada MH370 dapat kita cari, jumpa dan juga meneliti dalam kita nak mencari kebenaran. Saya difahamkan bahawa serpihan yang dijumpai di Pulau Reunion itu merupakan serpihan yang floating. Bermakna bahawa pakar-pakar mesti mengenal pasti dari segi ocean currents, masa tempoh yang telah pun berlalu, agaknya di mana pesawat itu berada supaya kita boleh teruskan dengan carian kita. It's not going to be easy because that is the loneliest part of the planet. It's in very deep waters, dan di bawah sana kita dapat melihat gunung ganang, kita melihat valleys, gua 7 km dalam, dan bukan banyak peralatan yang ada di dunia ni yang boleh membuat charting the seabed in those depths. Tetapi kita telah lakukannya sebelum ini, dan telah pun lakukannya kepada 60,000 kilometer persegi kawasan. Tetapi dengan lead yang ada sekarang ni di Pulau Reunion, saya rasa kita boleh perkecilkan lagi kawasan berkenaan, dan perkara ni saya percaya dan saya cukup yakin sedang dipertimbangkan bukan sahaja oleh MOT di bawah kepimpinan Datuk Seri Beliau, tetapi juga daripada pakar-pakar daripada negara-negara lain, khususnya daripada Australia dan daripada China.